Bebas musuh dan sentiasa menitik beratkan keharmonian rakyat. Itu rahsia negara Kazakhstan mempertahankan kemerdekaannya yang sudah berusia 3 dekad sejak diisytiharkan merdeka pada 16 Disember 1991. Dengan berpegang dasar prinsip telus dan jelas, Kazakhstan telah berjaya menjadi pemimpin serantau dari sudut reformasi ekonomi, keterbukaan kepada perdagangan antarabangsa, pelaburan serta kestabilan politik. Menurut Duta Kazakhstan ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Bulat Sugurbayev, sejak mereka mengecap kemerdekaan, pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK negaranya meningkat 16 kali ganda dengan nilai melebihi 180 bilion dolar Amerika Syarikat. We have a lot of friends over the world and zero enemies. We promoted economic reforms in Kazakhstan, free market economy, and that helped us to bring investors from all over the world. Today, 30 years later, we have almost 400 billion foreign investments in our economy, and we're proud. And we are proud that in 2021, the year of uncertainty, Kazakhstan was able to increase the foreign inbound investments up to 30%. Jelasnya, kejayaan pertumbuhan KDNK tersebut dapat dibuktikan semasa negaranya dilanda pandemik COVID-19, di mana Kazakhstan mencatatkan kadar pengangguran yang rendah, iaitu hanya 4.9% pada tahun 2020. Peningkatan ekonomi tersebut telah memberi peluang besar kepada usahawan serta rakyat tempatan menerusi perancangan untuk menambah bilangan pekerja di dalam industri perusahaan kecil dan sederhana PKS kepada 4 juta orang berbanding 3.3 juta pada 2020 dan sekaligus dapat meningkatkan KDNK PKS negara kepada 35% menjelang 2025. Beliau berkata demikian kepada Berita Lidra selepas menghadiri rancangan Assalamualaikum pagi tadi. Sementara itu, berbicara mengenai hubungan dua hala Kazakhstan dengan Malaysia, beliau menyifatkan ia amat baik kerana kedua-dua negara mempunyai banyak persamaan, terutamanya dari segi penduduk berbilang etnik dan budaya. Justru beliau berharap agar hubungan dua hala tersebut dapat dijaga sekaligus membantu ekonomi kedua negara untuk terus berkembang. Malaysia is very big part of that. Malaysia invested in these years around $1 billion in our economy, and our economic partnership is growing. And we're looking forward to growing our political, economic, and most importantly, people-to-people ties between our cultures, because in terms of mentality, in terms of cultural values, our nations are very close. We are brother nations, and we look forward to developing these ties.